Kementerian Pendidikan setuju dengan saranan Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi agar polis mengendalikan kes buli yang kian menjadi-jadi berbanding pihak sekolah ketika ini. Menterinya Datuk Seri Mazhir Khalid berkata ketegasan timbalan Perdana Menteri berhubung perkara itu diyakini mampu mengekang perkara tersebut yang semakin berluasa sejak akhir-akhir ini. Kes ini adalah kes yang melibatkan ada elemen jenayah dan perlu dikendalikan oleh polis, kita sokong kenyataan itu. Beliau ditemui media selepas melancarkan program menarik di Padang Terap, Kedah. Katanya selama ini pun kementerian dan pihak sekolah tidak menyembunyikan kes melibatkan buli, malah membuka ruang kepada polis menyiasat sekiranya perlu.